Nama saya Hamimah binti Muhammad Basri. Saya dah belajar di sini sejak 4 tahun yang lepas. Dalam 2 tahun ini, dah memang banyak program-program yang dibuat oleh Kemas utamanya dan juga bengkel ni. Termasuk juga saya pun dah meningkatkan saya punya kemahiran dengan mengambil SKM 1 setakat ni. Dan juga kursus-kursus yang dah saya jalani seperti kursus-kursus Kidwin ni, memang banyak ilmu lah yang daripada yang kita tak tahu kita lagi jadi tahu, daripada pendapatan kita yang sederhana mungkin menambahkan lagi pendapatan. Saya amat berterima kasih lah terutamanya kepada pihak Kemas, juga berterima kasih kepada kerajaan pusat yang telah memberi peluang sebenarnya pada ibu-ibu tunggal dan penduduk-penduduk kampung untuk meningkatkan pendapatan. Alhamdulillah lah. Saya Azizah binti Ahmad, penyelia pendidikan kemahiran Kemas daerah Pulau Kedah, Negeri Sembilan. Jadi Quick Win memang kita perkenalkan ataupun kita bawa hasil-hasil ataupun dapatan yang telah pun pihak HQ sendiri maklumkan melalui perkongsian di seluruh Malaysia lah. Apa jenis quick win ataupun kursus yang kita akan bawa di peringkat luar bandar, kita cuba bawa ataupun memperkenalkan ataupun memberi dia orang peluang untuk bersama-sama menghasilkan ataupun memperoleh pendapatan melalui kemahiran yang kami ataupun pihak jabatan sediakan. Kita rasa memang bertuah lah, dan mereka pun turut bertuah menjadi ahli ataupun serta di bengkel jahitan ataupun bengkel kemahiran yang lain juga.